waktu dimulai. Siswa, tuntun, sebagai penjuru. Pasukan, bersiap, kumpul. Mulai. Teruskan. Terus. Selesai. Siap. Baik. Hadap. Kanan maju. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Belok kanan. Jalan. Belok kanan. Jalan. Agak tegap. Jalan. Hormat kanan. Keras. Tegak. Keras agak biasa. Jalan. Tiap tiap aja. Dua kali. Belok kanan. Jalan. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Hadap kiri maju. Jalan. Hadap kanan maju. Jalan. Siap. Siap bajar. Dua kali belok kiri. Jalan. Lari. Jalan. Dua kali belok kanan. Jalan. Hadap kiri. Tiga. Langkah ke kanan. Jalan. Empat. Langkah ke belakang. Jalan. Tiga. Langkah ke kiri. Jalan. Hormat. Naik. Tegak. Naik. Setengah. Lengan. Lecang. Kiri. Naik. Tegak. Naik. Lecang. Kanan. Naik. Tegak. Naik. Barat. Istirahat di depan. Keras. Siap. Keras. Istirahat di depan. Keras. Barat. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Keras. Balik. Kanan jalan di tempat. Right. Hadap. Kiri jalan di tempat. Right. Henti. Right. Lencang. Depan. Right. Jaga. Right. Hadap. Kiri. Right. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Empat, langkah ke kiri, jalan. Dua, langkah ke belakang, jalan. Satu, langkah ke kanan, jalan. Lencang, kanan, naik. Tiga, naik. Bubar, jalan. Istirahat di depan. Baik. Wah, biasa. Sam, Burasun, Kasataria, Lumatang, Kaulo, Dapa Menjiri, Assalamualaikum. Mulai.
Waktu